Saya ingin berbahas mengenai butiran pertama sekali 010300 penguat kuasa. Saya juga ingin berbahas mengenai Suruhanjaya Koperasi iaitu 04000 juga pembekalan dan juga Suruhanjaya Koperasi dari segi aspek pembangunan. Tuan Menteri, tadi kita berbahas mengenai isu suara inisiatif, suaram dan sebagainya. Mungkin dari segi kajian terperinci, Mak Menteri mungkin boleh berbincang apa sebenarnya iklim yang disediakan untuk sektor ketiga iaitu sektor NGO. Adakah ianya menggalakkan untuk aktiviti-aktiviti NGO, terutama sekali dari segi pendaftaran, adakah ianya sehinggakan terpaksa anda setengah berdaftar melalui Sdn Berhad, melakukan kerja-kerja NGO. Saya rasa itu isu yang paling saya rasa perlu dijelaskan. Kerana Akta Pertubuhan dan sebagainya di sini amat bersifat politik. Nak daftar satu NGO bukan senang kat Malaysia. Kena pula yang daftar tu ahli parlimen balik pulau, pembangkang, nak dapat kerusahaan pun susah. Registers yang berhak ni cepat, ada yang tangan begitu. Jadi saya tahu ini ialah merupakan satu perkara yang perlu dilihat kerana sektor ketiga ataupun masyarakat madani, civil society ini satu tunjang penting pembangunan negara. Kalau Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepengguna rasa isu itu sebenarnya isunya ia perlu dibincang dengan KDN dan sebagainya. Kerana kita tahu wujudnya isu tenaga wanita dulu pun sebab itulah saya ingat lagi akta syarikat dipindah beri kuasa kepada pendaftar to diregister persatuan-persatuan yang, itu ada satu kuasa yang baik tetapi jangan disalahguna. Yang Mak Menteri, saya mengalu-alukan the overzealousness, semangat Menteri untuk mengambil tindakan terhadap syarikat-syarikat ini. Saya nak bagi satu kes lah. Pertama, Mak Menteri, di balik pulau ada satu koperasi, nama dia Koperasi Koridor Pulau Pinang. Ini secara spesifik saya sebut, pegawai dari belakang, saya buat aduan. Saya dah baca tadi macam mana nak buat aduan, tapi saya nak cuba sekarang nak aduan melalui handset. Boleh tak boleh, pegawai? Boleh ambil tindakan ataupun tidak? Saya mengadu sekarang, Mak Menteri, hampir lebih kurang 30 lebih yang datang kepada saya. Orang kampung, nelayan, pengawal keselamatan, petani yang mana telah ditipu oleh koperasi inilah. Koperasi itu alamatnya semua ada. Kalau saya bagi alamat, saya bagi spesifik di Sibang 4 balik pulau bersebelahan dengan pejabat bahagian UMNO. Tidak ada kaitan dengan UMNO, saya cakap ni landmark je, tak ada kaitan dengan UMNO. Cuma saya kata kat sini dekat, senang nak cari, jadi tanya orang bahagian balik pulau, ketua bahagian ke ketua timbalan, dia orang tahu dekat sebelah sangat, 2-3 blok. Apa yang berlaku, Mak Menteri? Berlaku satu, saya katakan sindiket untuk pegawai di belakang. Mereka ini menggunakan ejen-ejen masuk ke dalam kampung ke kampung, jumpa para-para nelayan, dia tanya nak dapat pinjaman loan tak. Jadi orang kampung ni dia ialah kadang kerja nelayan, slip gaji tak ada semua, dia kata bagus, okey, apa perlukan? IC, salinan IC, dia pun bagi. Jadi salinan IC itu, apa yang berlaku kononnya ialah mereka diberi pinjaman peribadi ataupun pinjaman kewangan. Dan di sini, Mak Menteri, kerana saya tekankan isu ini, ia tidak boleh berlaku dengan hanya seorang individu. Kerana apa yang berlaku, kewangan itu disalurkan melalui bank persatuan. Bank persatuan itu di Bayang Baru. Di bank persatuan itu di Seberang Perai. Apa yang berlaku, Mak Menteri? Perkara tersebut berlaku berulang-ulang kali. Pegawai di belakang, saya sampai tegas pada ini kerana apa yang berlaku, ada loan, Mak Menteri, sampai ke 100,000. Tapi orang kampung ni dia dapat berapa tau? 30,000, 20,000. Tetapi apabila disaman oleh pihak kewangan, dia tuntut keseluruhan. Jadi saya kesianlah sebab duit yang sebenar dapat pun dalam 20,000, 30,000. Tapi tuntutan kena bayar 100,000 lebih. Ini saya kena cakap kerana kes telah dimulakan oleh Suruhanjaya Koperasi, dimulakan oleh pihak kewangan. Jadi saya katakan kepada pengguna ataupun peminjam, hutang mesti dibayar, tetapi kita bayar yang kita pinjam je lah. Dia kata kalau takat ambil 20-30 ribu, itu kami tak kisah, tapi kenapa kami perlu membayar satu yang kami telah ditipu? Dan saya tegaskan di sini ialah fraud, penipuan. Dan Yang Mak Menteri, apa yang berlaku, saya tegaskan lagi pula secara fakta, kebetulan mereka datang kepada saya di pejabat dan saya telah buat kenyataan akhbar, saya telah buat laporan polis di IPD balik pulau, saya telah menghubungi commercial crime dan saya dimaklumkan, untuk maklumat pegawai di belakang, suspek telah ditahan, dituduh. Tetapi mana Suruhanjaya? Ini hak ehwal ke koperasi.
Mana Suruhanjaya yang tadi nak dakwa sangat kes-kes yang lain, ini melibatkan masyarakat susah di bawah. Saya nak tindakan segera. Tuan Menteri, seterusnya yang ingin saya katakan, ketegasan itu perlu dibuat sekarang. Saya tengok mereka operasi macam biasa juga, koperasi ini. Dan yang paling malang sekali pula, ada juga melibatkan rangkaian koperasi-koperasi daripada Sabah. Ada orang kampung saya kata, YB, saya dapat surat tuntutan daripada koperasi Sabah, tak pernah jadi ahli pun. Jadi saya khawatir salinan kad pengenalan itu disalahguna. Dan yang saya kuat memperanjatkan saya, individu yang terlibat di kampung itu ialah saya kenal budak tu. Saya tak yakin dia pakar kewangan sampai bank persatuan, dia pakar pasal koperasi, tetapi dia, saya takut dia dipergunakan. Dan saya pun nak pertahankan dia juga kalau dia dipergunakan. Tetapi yang saya nak menteri dan koperasi yang ambil tindakan tegas ni, mereka yang di belakang ni yang mempergunakan bank persatuan, mempergunakan ini untuk kepentingan mereka yang bagi saya yang tidak tepat. Kedua, Mak Menteri, saya sebut tadi ya, itu saya, Menteri respon ataupun meyakinkan saya bahawa tindakan diambil tegas ya. Kedua, Mak Menteri, ini pun khusus saya nak cakap sikit lah, saya pegang ini dah lama. Saya memberi harapan kepada Suruhanjaya untuk ambil tindakan. Saya beri harapan kepada SPRM. Sebab itulah saya ambil tindakan yang lain. Saya tidak buat kenyataan akhbar. Tuan Menteri, isu NFC ni bermula seawal. Isunya lah isu SKM. Bagaimana sebuah syarikat yang asalnya, Tuan Menteri pun tahu, sekarang saya cakap untuk tujuan handset. Asalnya ialah satu syarikat Sdn Berhad nak mohon nampak kemudahan, nak berlelembu. Jadi apa yang berlaku? Individu Sri Gading, saya cerita sikit hari ni ya, eksklusif. Anak budak Melayu dorang, kawan sekolah, berkawan masa sekolah, jadi daftarlah satu syarikat. Jadi bila dah mak dan ayah ni kerja ada kontak, kebetulan pula boleh tahu bahawa satu skim pula nak boleh diluluskan. Jadi dia kata daftar satu syarikat. Jadi apa yang jadi masa nak memohon tu, anak Melayu ni, muda ni, nama dia ni boleh dibuang dengan semenang-menangnya daripada pengarah apabila duit dah masuk. Siapa yang buat tu? Nama yang disebutkan tadi itulah yang sekarang ni dituduh di mahkamah. Saya tak nak sebut nama dia. Selepas dia pencen, budak ni, orang kampung yang tolong anak dia semua ni, daftar, saya tak bahas, saya bercerita, daftar tiba-tiba dibuang macam tu. Bagi saya seorang peguam, mana boleh satu pengarah boleh dibuang tanpa menandatangani dokumen? Dia berhenti ke atau dia bang, mesti ada isu forgery, mesti ada isu tanda tangan. Dan ini ialah satu kes yang mesti diambil tindakan segera. Nak kata tak ada laporan, dekat Brickfield dah dibuat, tak ada tindakan. Company secretary saya beritahu kat kampung atap, apa berlaku kat sini? Budak ni sekarang ni dia pun takut, sebab dia cakap, YB, kalau saya ni, siapalah nak tolong saya? Mak Menteri, saya beritahu, ini anak yatim, saya beritahu, ini anak yatim, abang dia pernah mati dah, saya kebetulan abang dia beritahu kat saya. Kalau jumpa je Mak Menteri, isu ini, saya buat laporan ini, saya yakin Mak Menteri seorang peguam, orang pegawai punya tindak satu komitmen. Dan ini lebih penting dari situ, kerana dia bermula dengan isu bagaimana isu Suruhanjaya, perundangan Suruhanjaya tidak dihormati. Saya cakap secara serius ini kerana saya kesian budak tu datang lagi kepada saya. Dan saya telah buat laporan kepada SPRM pun, dengan saya mahu itu whistleblower protection dan sebagainya itu, sebab tu saya tak buat PC. Dan saya rasa Suruhanjaya, saya baca di sini, punya kekuatan sebagai Suruhanjaya. Kalau tak cukup kuasa, kita bagi lagi, kita datang ke parlimen. Saya rasa sekarang cukup. Poin yang terakhir, Mak Menteri, saya ingin menyentuh sikit. Saya terkejut juga, Mak Menteri, untuk belanja 2013 ni langsung pun tak cakap pasal harta intelek. Jadi saya ini, saya sentuh di bawah tajuk 0300 pendidikan dasar. Saya masuk dari segi aspek itulah dasar, 010200 dasar dan perancangan strategik. Bagaimana pekat saya tengok antara tunggak apa dia ni, ekonomi, ekonomi kreatif, ekonomi inovasi dan sebagainya, isu mengenai harta intelek yang saya rasa membebankan juga apa dia ni, rakan baik saya daripada Berah ni. Ya dah nak cerita pasal kepunahan tadi, dah isu suaram koperasi ni, nak cerita pasal harta intelek lagi. Dan saya lihat di sini punya dasar yang agak baik, dasar harta intelek negara ni, saya ada satu perkara yang saya kagum. Tetapi bagaimana Berah nak menjayakan dasar ini? Bajet pun tak ada untuk 2013. Jadi saya rasa perkara ini perlu diberi pandangan. Kalau boleh saya cadangkan di sini, di peringkat ini, sebenarnya agenda harta intelek di sini
sebenarnya perlu diasingkan daripada tugasan bera. Saya kesian bera, kerja banyak. Bera jaga harga, jaga barang, jaga isu-isu koperasi, saya rasa itu dah cukup berat. Dan kalau boleh, mungkin satu jawatankuasa integrasi di antara apa ini, Kementerian Sains dan Inovasi. Itu yang saya rasa isu, kerana isu pattern dan sebagainya itu isu yang amat saintifik. Jadi untuk tujuan apa ini saya tegaskan Mak Menteri, saya telah buat dua laporan. Satu isu koperasi koridor, itu mendesak kerana sekarang ini Mak Menteri, orang kampung tu didebani dengan tindakan undang-undang. Jadi kita tahu recovery action ni ialah dia tengok satu channel saja. Saya nak Menteri lihat isu ini mengenai isu is a syndicate, is a fraud case, selamatkan orang kampung yang kena tipu ni, ambil tindakan kepada mereka-mereka yang buat keuntungan di atas kesengsaraan orang kampung. Dan yang kedua, isu NFC, saya sekarang ni buka isu ini kerana isu ini dah saya tengok tak ada orang ambil tindakan, dia main bola separuh padang. Isu sebenarnya bermula seawal isu bagaimana pengarah syarikat itu telah membuang orang budak ini ketika mana dengan secara tidak ikut undang-undang. Jadi Mak Menteri, mohon respon, dan kalau tak sempat pun secara bertulis pun saya boleh hargai. Terima kasih.